Hai, so hari ni kita nak buat colek seafood, colek tepung goreng-goreng untuk moreh ni. Cara dia ambil 1 cawan sos cili Thai, 3 biji cili padi merah, 2 ulas bawang putih, setengah cawan air, 2 sudu kicap manis, kacau-kacau, and then 2 sudu gula Melaka. Lepas tu korang tambahkan garam dengan serbuk perasa sikit, and then letakkan 1 sudu sos ikan. Lepas tu ambil 1 sudu tepung jagung, kacau dengan air sikit. Lepas tu tuang. Yang ni untuk bagi dia pekat. Lepas tu perahkan separuh biji 5 nipis. Masa siap lah. Yang tu korang padamkan api, bagi dia cool down betul-betul sejuk dulu, baru boleh makan lah. Ok, next kita ambil seafood. Yang ni aku pakai seafood ala paket je, senang, yang cucuk tu. So ada fish ball, ada fish cake, nak pakai hot dog pun boleh, nak pakai crab fingers, korang beli je semua jenis yang ada kat supermarket tu, campur je macam ni. And then untuk tepung dia, kita guna 1 cawan tepung bestari, 1 cawan tepung beras ataupun tepung jagung lah kalau tak ada lah. Ok, lepas tu campurkan dengan 1 cawan air, kacau-kacau. Kalau pekat, tambahkan lagi 3 sudu air. Ok, lepas tu korang ready, bolehlah celup dalam adunan tepung tu. Tapi untuk goreng ni aku gorengkan keropok ikan dululah, kalau korang ada kat rumah. Kalau tak ada tak apa, boleh skip yang ni. Okay, lepas tu kita goreng kita punya seafood tadi tu, make sure minyak betul panas. Goreng dia tak lama pun goreng sebenarnya, dia akan garing kejap je, and then boleh bawa keluar. So ini korang boleh pilih nak potong 2 boleh, nak makan sekutu-sekutu terus macam tu pun boleh juga. Lepas tu kita plating kat dalam pinggan. Kalau nak ada vibe macam kat kedai sikit, aku letaklah daun salad kat atas tu. Lepas tu kita hancurkan keropok tadi. Yang ni aku tak tahulah aku geram dengan siapa, tapi macam hancur sangat aku punya keropok ni. Lepas tu tuang kita punya kuah colek tu ke atas. Tu sajalah, sedia untuk dihidang. Dia macam ada vibe-vibe tepi pantai.